Hello, welcome back. Tawag ka nga ito ng amoy ni Calvary mo. Gari yung kawasak. Yang hiyang sa ito mo. Ayang nga buli yato ka to, kalaysak. Masa tunay tuy tong mo kaya. Take the next left. Masa kap na kapoy tong mo kaya. Kun thay mali ya. Masa na kung marasa ka itong mo yun. Masa aro tamta mo Calvary mo. Kasa enjoy kaya ni hook. So no masa mbay kaya enjoy kaya. Kasa nga sa mga back na. The track mo. Finally, sok pa kaya sung tawag. Ini Calvary ko busuk pandalog night talk sung tabor hab lain sok baik ya isinya hab lain tabor bahai bahai decoration lain ini na so let's check it Bella night of decoration hari yang hajar Dol dol kat sekolah dia tau. First sum. Kamu kan nak? Boleh naik tau. So let's go. Saya nak orang berani lagi nak seng. Berani naik tau. Halo. Yang ke tamat ni mai sana nak rumung na. Kamu ke mai sana bayi uli so asuk itu ka. Sini dah bau. Orang kau masih happy tiga puluh, hey, keserang rock masih happy kan dah, mui tak ka? Nampak. Jadi pakai tahu mereka yang aku pindah ke dalam. Mendesak orang. Okay, sini himen mereka, orang kau ke kerja. Himen, kita kau sini aja. Tahu sih, ada tulang kain, moy no. Jotono lamsu ko sini nak kembali YouTube channel lo. Hey, gangke ini fashion pajak. Abang ke bini moy kalah yo. Ke bini moy kalbari bo. Ini fashion yang besar orang jual gulirai fashion ko. Gangke an kisah blog. Bini channel bagi blog kelajin ni maba. Kelajin ni sama bagi kisah kelajian. Ke kok sabor kisah kisah saya rupanya nak nak kerja di. Gangke fashion normal main ko. Zaman begini putro. Surna lah tengok tay video rok lah tengok. Angkat senggol agak tini sini sun film produce ni, bising tu sing tini agak dia kelanya bagi tu kutun bagi pelajar, kenaro normal asokok kau kali ya normal hunus cawan kutu bumar, hari ke. In the photo shoot shoot is calling now. Makan photo shoot calling. Kita pusing lagi yang kau kamera mana kau, photographer. Korang kau ni. Hari Julai Julai. Hari Sikim ni. Hari Sikim dah. Kau ke Hong Kong ni. Yang. Oh. Bokeh bokeh biasa mana? Bong kesayang ni. Kesayang bokeh ni. Ini dah. Nah lagi. Oh, ayang ni yang nombor. Oh, bang rahim. Ayang garip. Hai, cangkang kita. Pasar ni. Di sana tak ada. Dah. Minum ke mostan ni. Parah kesan. Dinner malah ini. Wah, koras ko. Nah dia ke bini sos masak besut. Tak sekejap orang tewi tu. Tambah sahut bang, lu yang ko. Ketabu, oh saya ni kisah seputus nama ni payah. Tabu alka, lu ke sana tengah jauh kasih. Ini nak pulang dong. Oi apa? We are Skumuyan. I sorry. Ada mistake we are. Muan moy yang tak sakor. Kita foto pusat untuk selfie. So ini mua bay moy ni weddings. Belain o night of belain o tong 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 zaga. Belain o kaham khas rangkarof aye. Yang mua mua ketal belain selang night of handsome. So. Handsome kau tu selang night of. Bintang bintang sakor. Bisa mengkunci selain itu, so aksen kita. Sentang mayrok, mayrok, mayrok selain tak kisah nisa. Aku mai masa aku dah, mai masa aku dah. Mai masa, hah? Wow, bin bukan ada. Oh, pernah Hong Kong kau mantu bin bukanai. Wow. Naji naji ko, available. Dah ko, ko nong soi pun kau. Wah, dura. Anu parai dura.
catering rock catering group pata biki nang catering bung tam sagare malai ma catering botol aga boro kok dok ko ni mano nang phone number ke sai gare angol sir phone number tongo